là, trop les contre poussin, top pilou là, dur. Kan, nabi dia pusing ke tak? Macam bola dia tak ada Kau okey macam tak Fik nak main keeper? macam Kita tak nak ada main cycle, tukar high laju. more heavy touch lah. Kan? Huh? Kalau korang trust, then aku rembat je lah. Kalau tak. Okay, balik, balik. Mana lagi nak duduk? Nah, masuk je, masuk je. Yes. Jangan kasi dorang main sangat lah. Trap dorang siang lah, trap dorang siang. Yang si space. Kacau je. Slide dapat tak dapat tak kisah. Janji kira kasi dia rasa gerun. Ada juga. Like korang korang boleh guys. You guys need to pressure. You guys go ahead and pressure. Let the 3 CBs hold korang punya position. Kau apa? If the LM, RM, CDM, you need to tackle, go ahead and tackle guys. No problem. Nekat. Kalau tak kena juga, tak tahu lah. Left dengan right kira right wing back tau, bukan kira wing back di atas ke apa itu tau. Correct. Wing back lah kira. Anytime ke nak kena turun balik. Up down lah. CD kalau dah kena gerak daripada tempat kira ada hal sikit. Tiga tu tak boleh pecah. CD pecah je ada hal sikit. Tak cikgu lah. Ya. Yeah. Boleh boleh boleh. Keluar lu. Aku dah tepi. Kita invite ke orang invite ah Faris? Ah fuck sia. Ni aku lupa ni. Bawa dia kira tempat nak masuk angin. Bawa dia buka. Joe dengan Mantoba, korang tengok-tengok tu Rock, dia main center back. Dia tu kadang-kadang dia lepa. Korang try to make use of that. Dia kadang-kadang out of position dia boleh nampak agak tu. So gunakan tu guys. Just my balance terkasar lah. Aku ni tinggi-tinggi pun untuk spell. Alright, let's go, let's go. Let's spoil the day, guys. Let's go. Yes, the build up just now was good, guys. Eh, as long as someone, any of their players in our half, they holding the ball, one person have to go ready, guys. Okay, go there. Okay, pressure. You don't want to tackle, you want to contain them. Go hit, but as long got pressure, guys. LM, RM support kita belakang. Eh, as much as possible. Alright, let's go. The striker cam, kalau korang boleh hold up play untuk tunggu support, go ahead and hold up play ya guys. Mungkin. Bye. Ui, dia macam. Aku ada bau-bau satu lah ni, Faiz. Aku tak nak cakap tapi hati suih lah. Faiz goal. Bau-bau ni. Ada bau-bau sikit lah. Terang laju. Watch the pass eh, jangan tunggu diorang dapat.
Eh, apa dia detect Joe lah. Nice, good job. Our fault. Come on, our fault. Tak boleh jauh sikit eh. Kasih jauh je. Okay. Hmm. Ini lagi satu. Tak nak aku cakap ah. Oh. CDM tengok eh. Down the line tu jaga. Pergi sikit. Yeah, yeah, yeah. Side box. Tak boleh clear. Buang kan. Yes. Simple. Good job. Spread dulu. Support dia. Nice, good job. Kena tunggu middle back. Lelek. Okay, aku akan masuk. Okay. Guys, if unsure guys eh, go to the side guys. Aku pergi ni eh. Cover back center. That's one, man. Wait. Oh, tak boleh. Lelek kan, main eh. Main dengan Joe, tak apa. Joe. Baik ni. Oh, kaki longgar-longgar tu. Dapat sikit state dengan dia. Kau stand by atas je sikit. Okay. Aku akan drop sikit. Tengah ni. Oi, gentle lah, dia lambat gitu. Tengah tu. Untuk dah clear. Nice. Thanks for the cover. Okay, let feel shape dulu jaga. Yes, apa this? Far East tu, nice. Now Far East. Hey. Tutup dulu, tutup dulu. Pergi, pergi. Nice. Nice. Oh, jaga. Step. Dapat dah. Yeah, wish. Faris ada, Faris. Kasih dia fight tak apa. Nice lah. Okay, alamak. Eh, jangan duduk. Dia dah tahu lah. Tadi kau dah lari je, kau lari je. Okay. Ah, gua je, gua je. Kalau kau side Montoba pun masih ada. Okay lah. Jaga kat back. Support Ayan tu. Oh. Buang je keeper. Buang. Jaga in between aku ni eh. Dapat. Nice. Offside lah. Tengah. Go. Wah, nice one. Baiklah. Baik, adik. Oh, is that reverse eh? Belakang. Okay. Tak boleh, diorang pendek. Aku tak boleh sacrifice aku punya height untuk diorang. Korang kena ambil. Oh. Lelek. Tak boleh buang kami. Nice. Flick lah. Ayan, kau pergi. Aku tackle lah bahal saya. Lelek. Shape balik. Ayan, sebelah kau ni kiri, diorang lepas senang sangat, Ayan. Nice. Down the line ada. Nice, good job. Joe. Mantu bar ya. Ayan, Alamak. Oh. Siapa.
Cover balik. Tak payah press dia tinggi sangat kan. Ah, kau patah balik jadi macam LB gitu. Let cutback tengok. Go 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 go. Nice, good job. Aku tarik je. Go go go. Cepat, nice. Cepat. Oh, oh, tak boleh nice. Bad idea. What is the run? Clear lah. Nice lah. Fari dekat. Baiklah. Eh, boleh ni, careful. Dia defend dia dua. Careful Ash. Nice block lah. Oh, saya lock aku. Ah, baik ni. Jo dia. Oh. Eh, tengah, tengah. No. Aku ada. No. Hujung. Pegang dulu. Nice. Dia tak boleh tadi. Ah, Faris. No. Hujung. One more time lah. Baik ya. Oh, Rahman. Panas. Panas tiada. Asal keluar. Baik, baik, baik. Nice play tu guys. Baik itu. That 1-2 is very good guys. Eh, nice save lah, Afiq. Bukan nice save, dan nasib. Nasib. Tak apa, keeper tu memang main nasib oh. Keeper ni 50-50 lah. LM dengan RM, bila diorang attack kan guys kan, korang terus turun jadi LB dengan RB. Okay, tak payah nak tak payah nak press atas sangat. Yang akan press atas sangat, CDM akan tolong korang. They will support you guys. Ash, if you not confident to pass to the center, you pass to the white Ash. Stay away pass to the white or pass to the CB, we clear. Let's go. Ayan, jaga yang ujung ni eh. Center watch. Baik, Riz. Bawa lu. Okay, pelan-pelan ni. Pelan-pelan ni. Okay, back to him, Ken. Aku buat dia, Faiz. Hmm. Nice one. Ayan ada belakang kau. Baik. Nice tu. Terus. Oh, nice try. Oh, tak detect aku eh. Inilah, inilah, inilah. Aku pergi. Cut back jaga, cut back. Yeah, cut back, yeah. Nice lah. Stay, ambil ujung eh. Come on lah, stay. School lah. Ashley. Cool. Lek eh, bawa tak clear. Dari. Dari jom. Nah. Oh. Ah, kejap eh, kejap, kejap. Aku nak tengok policeman. Di, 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 di. State ada tu. Careful, careful. Pergi balik. Nice, nice. Yeah, don't lose the ball. You cannot all the way back. Oh. The position. Yeah. Nice, good job. Nice. Let lu. Dua box back. Oh, one more. Boom lah, man. Oh. Yours lah. Nice, control. Tak apa. Nice. Cool first. Nice. Nice try. Go. Press. Go, go, press. Cover. Nice. Jaga. Tengah. Boleh. Kau boleh. Oh, ada selain tu, mate. Pass balik tu. Boleh terus je. Pass je tu. Ini ada.
Kau you, girl. You were going to get the ball first tadi. Jauh. Go. Down the line cover. CDM tengok tengah. Watch the center. Go. CB satu go. Nice. Ah, macam gitu go Jangan tunggu lagi. State ambil ujung. Terus mai. Jo dia. Boleh. Dapat lagi. Pegang dulu. Nice. Oh, tak dapat. Ada dua Baiklah Faiz. Nice saja. Dapat lagi. Center S, stay center. Pergi Aryan, pergi. Oh shit, nice. Good job. Go. Go je, nice. Ah. Alah. Jaga tu bang. Baik. Ada dua Nice lah. Terus. Depan. Ada dua ni. Tengok ni. Nice one S. Power lah. Ujung tengok tu. Tengok D. Ikut dia. Ikut dia. Baiklah Steve. White terus lah white. Nice, bijak. Ujung. Siapa? Lari je ujung tu. Nice, lari je Riz. Balik. Nice. Dah main, come. Reset best. Siapa? Dia bawa. Oh, aku mempunyai lari. Sial. Betul lah tu aku joki dia lari ke tepi pula. Dah betul kot tu, bodoh lah. Come on Ryan. Okay, jangan takut kat situ. Let's go. Confidence sikit guys. Go. Make dia, pressure. Wait, is it? Baiklah, you. Terus ya, nampak aku. Kau faris. Nice. Alamak. Come on. Try. Tak perfect je. Go. Ash go. Bawa. Tengok. Main 2 CB belakang. Masuk. Nice. Main 2 CB belakang Man, hold sikit bola ni. Nice. Dua main time ah. Ya. Cari space guys, tepat. Terus kasi depan. Tak apa. Weh, tak besar. Alaki. Nasib. Oh, babi. Lama. Good try. Sorry lah, geng. Tak apa. Kita pun tengah training je ni. Tengah training ni formation. Boleh je lagi. Oh.
Let me figure out lah. Give me time. Malam ni satu game. Eh, nanti aku masuk balik. Ya, aku jijik dulu geng, nak siapa lah. Alright, oi, nak siapa eh? Sama-sama. Jadi guys, meet tomorrow lah, after interzone if have. Ciao-ciao.